menjelang Sukan SEA Filipina 2019. Biarpun matlamat utama Persekutuan Karate Malaysia MAKAF adalah untuk melihat Shakila Salni Jeffrey Krishnan layak ke Olimpik Tokyo 2020, atlet yang pernah memenangi emas Sukan SEA Myanmar 2013 itu tetap menjadi pertaruhan bagi mencapai matlamat satu daripada empat emas yang disasarkan. Perkara itu disahkan oleh Setiausaha Agong MAKAF, Datuk Nur Azmi Ahmad, yang ditemui pemberita selepas mesyuarat bersama jawatankuasa pemilihan Sukan SEA di Wisma Majlis Olimpik Malaysia OCM. Shakila yang diletakkan di bawah kategori A kini sedang menjalani latihan kecergasan di Thailand bersama R. Sharmindran dengan dijaga sepenuhnya oleh jurulatih Latvia Andre Vasiljevs. Dua atlet lain, S. Prem Kumar dan R. Sharmindran, turut menjadi sasaran emas bagi acara komite kategori 55 dan 77 kilogram. Kita ada yang kategori A, kita ada lebih kurang 13 orang. Kategori A, termasuk Shakila, 8 male dan female 5. Cuma yang tak ada kategori pun dalam 2-3 orang aja. Untuk rekod, Indonesia dan Thailand antara pasukan kuat yang mampu beri saingan hebat kepada Malaysia berikutan prestasi yang dipamerkan pada Kejohanan Asia di Tashkent bulan lalu. Tambah beliau, skuad karate kebangsaan akan menjalani latihan bersama Iran dan menyertai Kejohanan K1 di Chile sebelum temasya Sukan SEA ke-30 November nanti.